BN Negeri Sembilan menyasarkan untuk merampas kembali kerusi Parlimen Seremban dan Teluk Kemang. Justru Menteri Besar Dato' Sri Mohamad Hassan berkata adalah penting untuk memenangkan calon yang mampu membawa suara dan aspirasi pengundi. Jelas beliau, dengan adanya Lembah Wawasan Malaysia MVV, ia bakal mewujudkan kawasan pertumbuhan ekonomi baharu seluas 108,000 hektar melibatkan Seremban, Nilai dan Port Dickson. Beliau ditemui di Seremban.